Selamat pagi dan selamat datang ke kebaktian online hari ini. Apakah gambaran yang selalu dipikirkan tentang seorang yang berada dalam keadaan damai dan tenang? Duduk di tepi sungai yang tenang, berbaring di padang yang sunyi sambil memandang langit, atau untuk ibu bapa pada saat anak-anak kita tidur? Ya, hari ini kita akan lihat bagaimana kita dapat damai sejahtera yang sempurna. Ya, sememangnya kita inginkan keadaan yang damai di mana-mana kita berada. Tetapi kita tahu realitinya tidak mungkin begitu kerana ada banyak perkara di luar kawalan kita. Setiap daripada kita mempunyai perkara-perkara yang menyebabkan kita tidak mempunyai damai. Kita ada kebimbangan. Kebimbangan tentang perhubungan dan masalah keluarga, tentang keadaan sekarang atau masa depan, tentang pekerjaan, tentang pelajaran dan ujian. Masalah-masalah ini mungkin dapat mengganggu kita secara emosi. Satu hal yang saya inginkan apabila saya berada dalam keadaan yang di luar kawalan saya ialah kedamaian di hati. Apabila saya mengalami pergumulan, saya berdoa untuk damai di hati saya. Dan pada saat hati saya damai, saya dapat merasakan keamanan dan keyakinan untuk mengharungi keadaan tersebut walaupun mencabar. Bagi orang Kristian, kedamaian adalah bukti kepercayaan yang benar kepada Yesus. Mari kita pada hari ini mendengar dari firman Tuhan agar kita akan mempunyai kedamaian yang sempurna. Petikan hari ini adalah dipetikan dari buku Filipi bab 4 ayat 1 hingga 9. Mari kita bacakan. Kerana itu, saudara-saudara yang kukasihi dan yang kurindukan, sukacitaku dan mahkotaku, berdirilah juga dengan teguh dalam Tuhan. Hai saudara-saudaraku yang kekasih, Euodia ku nasihati dan Sintike ku nasihati, supaya sehati sepikir dalam Tuhan. Bahkan ku minta kepadamu juga, Sunsugus, temanku yang setia, tolonglah mereka, kerana mereka telah berjuang dengan aku dalam perkabaran Injil bersama-sama dengan Clemens dan kawan-kawanku sekerja yang lain, yang mana nama-namanya tercantum dalam kitab kehidupan. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi ku katakan, bersukacitalah. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Tuhan sudah dekat. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa-apun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampau segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Jadi, akhirnya, saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Dan apa yang telah kamu pelajari, dan apa yang telah kamu terima, dan apa yang telah kamu dengar, dan apa yang telah kamu lihat padaku, lakukanlah itu. Maka Allah sumber damai sejahtera akan menyertai kamu. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu. Bukalah telinga kami dan hati kami untuk mendengar dan menerima firman-Mu. Biarkan firman-Mu bekerja dalam hidup kami agar kami menjadi berkat kepada dunia ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Bagaimana kita boleh mempunyai kedamaian yang sempurna? Di firman Tuhan, Paulus mengidentifikasikan 3 perkara yang sering mengancam kedamaian dalam hidup kita. Pertama adalah hubungan antara satu sama lain. Kedua adalah tentang masalah yang dihadapi oleh kita. Ketiga adalah tentang pemikiran kita. Seperti yang telah dibacakan dalam firman Tuhan,
Paulus telah mendorong mereka di gereja Filipi untuk mengatasi ancaman-ancaman yang disebutkan supaya mereka ada damai yang sempurna. Mari kita lihat perkara yang dapat diaplikasikan dalam hidup kita hari ini untuk merasakan damai yang sempurna. Poin yang pertama adalah merasakan damai dengan melakukan kebaikan. Di ayat 1 ke 5, Paulus meminta rakan seimannya, Euodia dan Sinteki, supaya menolong dan bersatu dengan sesungguh, dengan menunjukkan kebaikan mereka antara satu sama lain. Di mana-mana saja, bahkan di gereja atau di luar gereja, kita akan berinteraksi dengan orang-orang yang mempunyai latar belakang yang berlainan dengan kita. Mereka juga mempunyai pemikiran yang berlainan dan ekspektasi yang tidak sama dengan kita. Mungkin ada kalanya kita disalahfahamkan disebabkan melakukan sesuatu tetapi dianggap sebagai satu pertandingan atau perlawanan. Ini juga sering berlaku di gereja, di keluarga kita dan di tempat juga kita. Mungkin ini telah pada hari ini menyekat kedamaian dalam hati kita. Sebenarnya Tuhan mengingatkan kita bahawa musuh-musuh yang sebenar adalah syaitan dan iblis-iblis, tapi bukan orang-orang di tempat kerja atau di keluarga maupun di gereja. Dalam buku Efesius bab 6 ayat 12 mengatakan, kerana perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Apabila terdapat konflik, selalu ada dua pihak yang akan rasa kecewa. Rencana ini adalah daripada syaitan untuk menghalangi kehendak Tuhan dalam hidup kita. Oleh sebab itu, apabila kita ketahui musuh sebenar yang selalu menghalangi kedamaian antara satu sama lain adalah syaitan, kita dapat bersimpati terhadap orang yang terpengaruh oleh kuasa-kuasa roh jahat di udara. Sekiranya anda selalu merasakan diri anda dan orang lain selalu salah, anda mungkin terperangkap dalam perangkap syaitan. Paulus mengingatkan mereka mengutamakan kesatuan supaya mereka dapat melakukan kehendak Tuhan. Paulus juga menyatakan kesatuan ini dapat dicapai apabila kita menunjukkan kebaikan terhadap mereka yang tidak bersependapat dengan kita. Menunjukkan kebaikan bermaksud kita belajar berdamai antara satu sama lain. Untuk mengatasi ini, Yesus mengingatkan kita untuk merendahkan diri dengan menunjukkan kebaikan. Ada satu kisah benar yang dilakonkan dalam drama yang bertajuk The End of Spear, di mana sekumpulan misionari yang pergi ke hutan Amazon untuk membawa berita baik, tetapi tim tersebut dibunuh oleh puak Amazon. Pada saat tersebut, keluarga mereka kecewa, tetapi selepas berdoa, mereka melanjutkan misi ke tempat yang sama. Selepas itu, apabila mereka menunjukkan kebaikan kepada puak Amazon, walaupun perkara pembunuhan berlaku, puak Amazon mulai faham dan menerima Yesus, dan banyak antara mereka diselamatkan. Cerita ini juga menyatakan tentang kuasa pengampunan, di mana anak kepada seorang misionari yang dibunuh selepas dia dewasa telah berkawan rapat dengan seorang pacik puak Amazon yang dianggap semacam saudaranya. Pacik tersebut masih enggan menerima Yesus pada ketika itu. Pada suatu hari, pacik itu membawa pemuda ke tebing sungai, dan disitulah dia menceritakan bagaimana dia membunuh misionari yang datang terdahulu dan ternyatalah adalah ayah kepada pemuda tersebut. Pemuda itu sangat kecewa dan keliru dan ada terfikir untuk membalas dendam. Tetapi dia diingati oleh Roh Kudus bahawa bapaknya akan merelakan dirinya dibunuh daripada
cederakan puak Amazon. Dengan kekuatan Roh Kudus, pemuda itu menghulurkan tangan dan memelukkan pacik tersebut dan menyatakan bahawa dia mengampuni pacik. Cerita ini menyatakan kuasa Roh Kudus dan kasih yang dicurahkan oleh Yesus kepada kita. Akhirnya, pacik juga rela menerima Yesus kerana kuasa kebaikan dan pengampunan yang dialaminya. Saudara-saudari, kebaikan yang ditunjukkan dalam diri kita kepada orang lain, walaupun dalam situasi di mana kita dipersalahkan, adalah sebenarnya kemurahan hati yang Yesus tunjukkan kepada kita. Tuhan menyatakan dalam buku Roma bab 5 ayat 8, akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Tuhan ingin kita bertumbuh dan menjadi dewasa secara rohani. Kita adalah pendamai dalam keluarga dan di tempat kerja. Kita membawa kedamaian Tuhan di mana sahaja Tuhan menempatkan kita. Kita berdamai dengan suami dan isteri. Kita berdamai dengan anak-anak kita. Kami berdamai dengan ibu bapa kita. Kita berdamai dengan rakan sekerja kita. Hari ini, mari kita diperingatkan perkara-perkara yang mungkin telah menghalangi kedamaian dalam hati kita disebabkan oleh saudara-saudari kita, keluarga kita, rakan-rakan sekerja kita. Bolehkah kalian melakukan sesuatu yang baik untuk mereka? Mungkin ucapan doa berkat kepada mereka. Saya harap pada hari ini kita dapat mengizinkan Roh Kudus bekerja melalui kita supaya kuasa dan rencana syaitan yang menginginkan kemusnahan dihalangi oleh kebaikan. Amin. Yang kedua berkaitan dengan bagaimana kita bertindak balas terhadap situasi yang terjadi. Poin yang kedua, merasakan damai dengan fokus kepada Yesus di petikan ayat 6 sampai 7. Perkara-perkara yang membuat kita cemas boleh datang dari sumber luaran yang tidak dapat kita kendalikan, seperti kemalangan, penyakit, bencana, atau keadaan politik. Tetapi, ada kalanya perkara buruk berlaku kepada kita disebabkan dosa kita. Dalam semua keadaan, kita boleh menjadi takut dan bimbang. Kami mulai memikirkan semua akibat terburuk. Kita hilang selera makan. Kita kehilangan sukacita. Apabila kita merasakan situasi yang berbahaya, reaksi semula jadi adalah panik. Reaksi itu untuk bertindak balas secara agresif atau melarikan diri. Tetapi ada cara yang lebih baik untuk bertindak balas. Paulus mengingatkan kepada kita bahawa semua yang terjadi sebenarnya adalah dalam kuasa Tuhan. Bagaimana kita bertindak balas atau respon kepada keadaan bergantung kepada iman dan bergantung kepada kita terhadap Tuhan. Paulus mengingatkan kita, nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Tuhan dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Paulus mendorong mereka untuk fokuskan pandangan mereka ke arah Tuhan dengan doa dan ucapan syukur. Di buku Markus yang mencatatkan pada suatu ketika semasa menyeberangi Tasik Galili, Yesus bersama dengan murid-muridnya di perahu dan Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghendik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu Yesus berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Apa yang Yesus ingin kita tahu
adalah untuk menoleh fokus kepada Dia apabila kita tidak ada kedamaian, dan bukan fokus kepada keadaan tersebut. Sebenarnya Yesus dapat meredakan keadaan yang dihadapi oleh kita. Jadikanlah tabiat kita untuk mengutamakan Tuhan di setiap saat. Kita perlu memiliki hubungan yang dekat dengan Tuhan. Selalu ada kedamaian Tuhan akan memenuhi kita. Kita tidak harus menunggu sampai perkara terburuk terjadi baru kita mencari Tuhan. Sebab itu Yesus menanya kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Saudara-saudari, saya mempunyai seorang anak berusia 11 tahun, dan dia tidur bersendirian di bilik dia pada waktu malam. Tetapi setiap kali ada guruh dan kilat berlaku, dia akan pergi ke bilik kami dan tidur bersama kami. Pada suatu hari saya tanya kepada dia, kenapa dia tidak rasa takut terhadap ribut dan kilat semasa dia tidur bersama kami? Dia menyatakan kerana pada saat dia berada di bilik kami, dia berasa aman dan damai, dan dia merasakan kami dapat melindungi dia dari guruh dan kilat. Kita adalah anak Tuhan dan dapat datang kepada Tuhan dalam berdoa dan bila-bila masa. Kita boleh berdoa untuk cuaca yang baik, berdoa untuk hari yang berbuah di pekerjaan, tempat kerja kita, berdoa pertemuan ilahi untuk memberkati dan menginjil orang yang belum mengenal Kristus. Apabila kita berdekat dengan Tuhan, kita dapat memohon, bersyukur, menyampaikan permintaan kita kepada Tuhan. Ketika kita menghadap Tuhan, kita mengakui bahawa kita tidak berdaya untuk menyelesaikan masalah kita. Kita meminta perlindungan Tuhan. Kita mempercayai kepada Tuhan dapat melindungi kita. Aman dan damai datang apabila kita percaya kepada Tuhan dan menginginkan hadirat-Nya. Biarlah Tuhan menjadi kekuatanmu dan perisaimu, seperti yang dinyatakan oleh Raja Daud di Mazmur. Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? Yesus menanya murid-muridnya. Hari ini, biar kita menjawab dengan jawapan, saya tidak takut kerana saya percaya Engkau, Yesus. Amin. Perkara yang ketiga yang dalam firman Tuhan adalah merasakan damai dengan memiliki pikiran positif. Dalam firman Tuhan ayat 8-9. Prinsip ketiga untuk merasakan kedamaian yang sempurna berkaitan dengan pikiran atau pemikiran kita. Ketika kita takut, kadang-kadang minda menjadi kabur. Kita menjadi paranoid. Kita memikir jalan keluar dari masalah kita. Walaupun tidak bererti kita mulai menyalahkan Tuhan. Kita menyalahkan ibu bapa kita. Kita menyalahkan rakan kita. Kita mengasihani diri sendiri. Kita menyesal dan menjadi pesimis. Kita merasa kalah. Tetapi Paulus memberi kita kunci untuk menangani semua pemikiran negatif ini. Kita perlu mengalihkan pikiran kita dari hal-hal yang mencuri kedamaian dan sukacita kita kepada pemikiran yang membawa damai, bahkan di tengah-tengah kekacauan. Semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirlah perkara seperti ini. Apa sahaja yang benar daripada kita percaya perbohongan dan perkara yang tidak benar. Apa sahaja yang mulia, pikirkan daripada kita memikirkan perkara yang tidak baik. Apa sahaja yang adil, pikirkan daripada kita memikir cara yang tidak adil untuk menyelesaikan masalah. Apa sahaja yang suci,
Pikirkan, daripada kita memikir bagaimana melakukan dosa dan menikmati kesenangan yang fana. Apa sahaja yang manis, pikirkan daripada kita memikirkan perkara-perkara yang tidak menyenangkan Tuhan. Apa sahaja yang sedap didengar, daripada kita memikirkan perkara yang tidak patut dibicarakan. Ada kalanya kita bertanya-tanya, kenapa saya tidak diberkati Tuhan walaupun firman-Nya menyatakan Tuhan ingin mencurahkan ke dalam hidup kita. Sebenarnya berkat tersebut yang dicurahkan menjadi sia-sia apabila pikiran kita merasa negatif, iaitu cemas, gugup, marah, bimbang. Apabila kita mengubah pemikiran kita, sikap kita akan berubah. Pikiran yang positif membolehkan kita mengembangkan karunia Tuhan di dalam hidup kita. Daripada merasa cemas, gugup, marah, bimbang, kita tenteram walaupun dalam cabaran yang kita hadapi. Satu ungkapan yang boleh saya kaitkan yang menyatakan sebegini. Pikiran yang positif mencari peluang dalam semua perkara, tetapi pikiran negatif menemui kesalahan dalam semua perkara. Secara praktikal hari ini, tanyalah apa perkara negatif yang anda pikirkan sekarang. Mungkin perkara tersebut menyebabkan rasa anda ingin mengalah dan rasa depres. Cuba anda katakan perkataan yang positif ke dalam perkara tersebut. Nah, ikutilah saya dan katakan, saya tidak mungkin kalah. Sama ada saya menang atau saya belajar. Sekali lagi, saya tidak mungkin kalah. Sama ada saya menang atau saya belajar. Inilah apa yang dikatakan oleh Nelson Mandela, seorang yang telah dikurung selama 27 tahun di penjara. Dia boleh rasa mengalah dan depres semasa dikurungkan dalam penjara. Tetapi pikiran yang positif menjadikan dia Presiden Afrika Selatan bagi kaum Afrika yang pertama. Mungkin anda rasa ini suatu yang sangat sukar, kerana perkara tersebut sangat menyakitkan hati bila kita menghadapinya. Tapi kan kita ada Tuhan Yesus dan Roh Kudus. Saya ingin kalian bukakan hati dan meminta Yesus dan Roh Kudus datang untuk menolong pikiran kita hari ini. Sebenarnya, apabila kita memfokuskan kepada Yesus dan Roh Kudus, kedamaian Tuhan datang kepada kita kerana kita berdamai dengan Tuhan. Kita dapat memperolehi kedamaian walaupun dunia di sekeliling kita menjadi huru-hara, ketika kita membawa masalah kita kepada Tuhan dan membiarkan akal kita dipenuhi dengan kebenaran Tuhan. Amin. Kesimpulannya, bagaimana kita boleh memperoleh kedamaian yang sempurna? Dengan menunjukkan kebaikan kepada orang lain. Kedua, dengan berdoa dalam setiap keadaan. Dan ketiga, dengan memiliki pemikiran yang positif di semua perkara. Sekiranya anda merasakan damai kurang sempurna, inilah masanya untuk mempertimbangkan hubungan kita dengan orang lain, berbalik kepada Tuhan dalam doa, dan peliharakan pikiran kita. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, Engkaulah jalan yang benar bagi kami. Pada hari ini kami ingin mengira apa-apa kebimbangan, kecemasan dan kerisauan yang ada pada hidup kami ke dalam tangan-Mu. Kami ingin serahkan pikiran yang negatif supaya kami dipenuhi dengan pikiran yang positif. Ajarkanlah kami semua berdoa dan memberi syukur dalam apa-apa perkara atas rahmat-Mu. Dan ajarkanlah kami menjadi orang yang beriman supaya kami boleh mengampuni serta memberi yang terbaik untuk orang di sekitaran kita. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.